salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Polis daerah Kota Kinabalu berjaya menangkap seorang suspek yang dipercayai terbabit dalam kes samun dan tembak di sebuah premis menjual barangan lusuh di Jalan Tuaran Menggatal kira-kira jam 7 malam Ahad. Suspek diberkas di kediamannya di Kampung Simpangan Tuaran. Dalam sidang media di Kota Kinabalu, Ketua Polis Daerah SCP M. Chandra bagaimanapun kata tiga lagi suspek kes itu masih diburu. Kita pihak polis ingin merayu kepada ataupun meminta kerjasama daripada orang awam ataupun sesiapalah yang mengenali ataupun nampak suspek ini di mana-mana untuk segera berhubung dengan balai polis yang berdekatan. Siasatan awal mendapati suspek yang diberkas ialah pemandu Pro 2 MyVi yang menunggu di luar premis terbabit, manakala tiga suspek lain telah melepaskan dua das tembakan di luar premis sebelum masuk ke premis dan melepaskan tembakan ketiga yang terkena seorang mangsa. Dalam kejadian 3.15 petang itu, seorang pekerja lelaki warga India di premis itu terkena tembakan di tangan kanan, manakala kerani premis terbabit berjaya melarikan diri. Suspek turut melarikan sebuah telefon bimbit dan kerugian dianggarkan bernilai RM1,500. Kes disiasat mengikut Seksyen 3 Akta Senjata Api Lebih Berat 1971. Buat julung kalinya, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, dan Japan Coast Guard JCG mengadakan satu latihan bersama di sekitar perairan Kota Kinabalu bermula hari ini. Latihan disertai 145 anggota itu akan melibatkan pelbagai aset dan kedua-dua pihak. Dalam sidang media di Kota Kinabalu, Pengarah Cawangan Penguatkuasaan dan Eksersis Maritim Malaysia, Laksamana Pertama Maritim Datuk Muhammad Taha Ibrahim berkata, latihan itu memfokuskan aspek memerangi aktiviti pelanunan dan rompakan di laut selain memperkukuh usaha sama dalam kegiatan operasi mencari dan menyelamat MSAR di laut. Itu satu daripada kepakaran pihak Jepun di mana negaranya selalu menerima ancaman seperti taufan. Jadi untuk SSS seperti search and rescue amat pentinglah bagi kita untuk pelajari. Sementara itu, pegawai pemerintah kapal Sugaru JCG, Kapten Katsushi Murase berkata, kerjasama susulan akan diadakan pada masa akan datang sama ada dari aspek rondaan atau siri eksersis lain. 明日の訓練はですね、大きく分けて2つです。1つ目がですね、情報の通信の連絡訓練です。 Latihan ini diyakini mampu mempertingkat, memperkukuh dan memperkemas hubungan kerja serta menyatukan prosedur piawaian operasi bersama. Projek pembinaan loji air dan pemasangan rangkaian pipe dalam daerah Beaufort yang akan siap sepenuhnya di Disember tahun ini dijangka mampu menyelesaikan masalah gangguan bekalan air yang berlaku di Beaufort dan Kuala Penyu. Projek berkenaan kini siap 93%. Menurut Pengarah Jabatan Air Negeri Sabah Awang Muhammad Tahir Muhammad Talib, projek bernilai kira-kira RM214.9 juta itu meliputi pembinaan loji rawatan air sebanyak 30 juta liter sehari dan pembinaan 4 buah tangki simpanan dengan kapasiti tambahan 22 juta liter. Projek berkenaan turut membabitkan naik taraf sistem pipe transmisi baharu dengan kapasiti yang lebih tinggi ke semua tangki sedia ada termasuk tangki Hikmat di Kampung Padas Damit. Turut dinaik taraf sistem pipe retikulasi sedia ada di seluruh Beaufort. Beliau berkata demikian dalam taklimat ringkas sempena kunjungan Ahli Parlimen Beaufort, Datuk Haji Azizah Muhammad Dun dan Ahli Dewan Undangan Negeri Kuala Penyu, Limus Juri di Jabatan Kejeraya JKR Kota Kinabalu. Hadir sama Pembantu Menteri Pembangunan Infrastruktur, Datuk Bobby Swan. Taklimat ini diadakan berikutan beberapa aduan pengguna berhubung masalah bekalan air di Beaufort dan Kuala Penyu. Menurut Awang Muhammad Tahir, faktor yang menyumbang kepada masalah bekalan air di Beaufort ialah permintaan melebihi bekalan berikutan kepesatan pembinaan rumah dan kedai-kedai, kedudukan kampung di hujung sistem retikulasi bekalan air dan saiz pipe yang tidak dapat menampung permintaan.
Masalah bekalan air di Kuala Penyu pula disebabkan pengurangan bekalan air dari loji air Membakut berikutan permintaan yang meningkat. Operasi loji rawatan air LRA Limbawang dan Membakut kerap terganggu terutama pada musim tengkujuh serta tekanan dan isi padu air yang kurang di tangki Hikmat Menumbok, Melikai, Sarap Siampak dan tangki Mansut disebabkan penyambungan terus dari paip-paip transmisi ke tangki berkenaan mengalami kadar kebocoran yang tinggi. Sementara itu, Datu Haja Aziza dan Limus berharap masalah bekalan air di kedua-dua daerah tersebut dapat diatasi segera demi kepentingan penduduk terlibat. Tindakan Tun Dr. Mahathir Mohamad menubuhkan Parti Baharu dan bergabung dengan pihak yang pernah menentang kepimpinan kerajaan tidak menjejaskan UMNO dan Barisan Nasional. Biarpun kesal dengan tindakan bekas Perdana Menteri itu, Timbalan Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi Datuk Nasrun Datuk Mansur menegaskan setiap pemimpin UMNO sama ada yang masih memegang jawatan atau sebaliknya seharusnya teguh dengan prinsip perjuangan parti. Perjuangan UMNO belum lagi selesai. Nah, dia juga selalu bercerita bahawa perjuangan belum selesai. Nah, tapi sekarang dia pula yang berusaha untuk menghancurkan perjuangan yang dia cakap belum selesai itu. Jadi saya amat kecewa lah. Tetapi saya punya pandangan ialah penyokong-penyokong UMNO masih tetap teguh menyokong Parti UMNO. Dan demikian juga Parti-Parti Barisan Nasional. Datuk Nasrun yang juga ahli Parlimen Silam ditemui media dalam Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri di Lahad Datu. Beliau yakin ahli-ahli UMNO di Lahad Datu masih setia menyokong kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Jumlah bayi baru lahir yang menghidap penyakit talasemia major menunjukkan peningkatan setiap tahun di Sabah. Sehingga 6 Jun tahun lalu sahaja, kes tersebut meningkat sebanyak 88 kes berbanding tahun sebelumnya. Presiden Persatuan Talasemia Sabah Francis Muzim berkata, jumlah itu membimbangkan dan memerlukan pelbagai usaha untuk menyelesaikannya. Ini yang sangat membimbangkan hati kami kerana kita tidak mahu melihat lebih ramai penderitaan anak-anak talasemia kerana pada masa ini penderitaan mereka seawalnya, some of the children menderita seawal umur dia 3 bulan dan seawal 3 bulan umur dia sudah menderita dengan dicucuk dengan jarum dan sebagainya. Sehubungan itu, pihaknya menetapkan matlamat serampang dua mata, iaitu memastikan pesakit-pesakit talasemia terus hidup bahagia seperti masyarakat lain dan pada masa sama menurunkan kes pesakit talasemia major di Sabah. Sabah mencatatkan jumlah pesakit talasemia tertinggi berbanding negeri-negeri lain di Malaysia dengan pesakit talasemia tertua di Sabah ketika ini berumur 40 tahun. Francis berkata dalam sidang media mengenai Sutra Haba 7K Charity Run 2016 di Kota Kinabalu. Beliau yang amat menghargai usaha itu memberitahu Persatuan Talasemia Sabah menerima sebanyak 101,000 hasil larian amal tersebut tahun ini. Unit Pembangunan Penyelidikan dan Kesihatan DHRU Universiti Malaysia Sabah UMS berharap dapat mempelbagaikan kerjasama penyelidikan dengan rakan kongsi dan organisasi penyelidikan luar negara pada masa depan. Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi Profesor Dr. Syahril Yusof berkata langkah itu untuk memupuk dan mempergiat aktiviti penyelidikan bersama dalam kalangan penyelidik dari pelbagai bidang akademik. Selain menyumbang kepada profil akademik UMS, katanya kerjasama seumpama itu akan memberi manfaat secara meluas kepada pengetahuan umum kerana membolehkan UMS memperkembangkan asas kepakaran atau kumpulan pakar. Beliau berucap dalam majlis pertukaran dokumen perjanjian anugerah subkontrak antara UMS dan EcoHealth Alliance di bangunan Chancellery UMS Kota Kinabalu. Pertukaran dokumen itu sebahagian daripada usaha kerjasama antara DHRU dan EcoHealth Alliance, sebuah NGO berpangkalan di New York, Amerika Syarikat. Menerusi perjanjian ini, syarikat berkenaan menaja 3 pelajar pasca siswazah UMS dalam bidang perubatan dan sains kesihatan ke
kemanusiaan serta kesenian dan warisan dengan jumlah tajaan sebanyak RM291,852 sepanjang tempoh pengajian dari Januari sehingga Oktober tahun ini. Projek bersama Julung Kali itu bertujuan mengkaji kesan perubahan penggunaan tanah terhadap ekonomi negeri. Profesor Dr. Syahril berharap projek tersebut dapat menilai amalan terbaik perubahan penggunaan tanah yang boleh memberi manfaat kepada aspek kesihatan dan alam sekitar. Hari Potensi Kanak-kanak Tabika Kemas Zon 5 yang meliputi Sandakan, Libaran, Batu Sapi, Beluran dan Kinabatangan berjaya menyedarkan potensi dan bakat kanak-kanak terlibat. Pegawai khas Timbalan Perdana Menteri Datuk Johari Janan berkata program tahunan Jabatan Kebajikan Masyarakat Kemas itu bukan sahaja mampu membimbing kanak-kanak dalam bidang akademik, malah perkembangan fizikal dan emosi mereka. Harapan saya untuk mencongkil bakat ini, anak-anak kita ini dapat diketengahkan untuk mereka lebih mengetahui seni-seni budaya kita, khususnya seni-seni budaya yang ada di Sabah ini. Dan mereka akan mempelajari. Beliau bercakap kepada pemberita RTM selepas merasmikan Hari Potensi Kanak-kanak Tabika Kemas Zon 5 di SMK Merpati Batu 7 Sandakan. Menurut Datuk Johari, pendedahan awal terhadap pertandingan dapat mempersiapkan kanak-kanak dengan alam persekolahan sebenar untuk bersaing mencapai kejayaan di peringkat lebih tinggi. Program ini antara lain mencungkil bakat kanak-kanak menerusi pertandingan bercerita, tarian, kompang dan nasyid. Pemenang akan mewakili Zon 5 ke peringkat negeri yang akan diadakan di Keningau. Buat kali ke-16, larian amal 7 km Sutra Harbour diadakan lagi tahun ini untuk mengumpul dana membiayai pelbagai aktiviti dua badan amal iaitu Persatuan Talasemia Sabah dan Special Olympics Sabah. Tahun ini, larian amal itu akan diadakan pada 20 Ogos bermula 4 petang di Sutra Harbour Marina and Country Club, Kota Kinabalu. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Sutra Harbour, Jared Tan berharap lebih ramai akan menyertai larian amal itu untuk membantu dua badan amal berkenaan. Tahun lalu, lebih 10,000 orang menyertai larian itu dengan jumlah pungutan lebih RM202,016.95 yang disalurkan secara semerata kepada Persatuan Talasemia Sabah dan Special Olympics Sabah. Dalam sidang media di Kota Kinabalu, Jared berkata larian berkonsep kekeluargaan itu boleh disertai dengan yuran RM40 bagi dewasa, RM30 bagi kanak-kanak dan pelajar serta RM35 bagi kumpulan melebihi 20 orang. Sementara itu, pengerusi Special Olympics Sabah Datuk Haji Muhammad Safiri Manan berterima kasih kepada pihak penganjur atas sumbangan dana yang disalurkan sejak larian itu diadakan pada tahun 2000. Ia membolehkan pihaknya melatih golongan kurang upaya intelek dalam pelbagai acara sukan dan olahraga. Lebih 10,000 orang kurang upaya intelek terlibat dalam sukan Special Olympics Sabah sejak diadakan 16 tahun lalu. Tahun ini, kira-kira 500 atlet kurang upaya intelek akan terlibat dalam sukan Special Olympics Sabah peringkat negeri bermula 22 hingga 24 September ini. Seterusnya, kita ikuti acara-acara di Sabah dalam diari hari ini. Seawal 8 pagi ini akan berlangsung eksais bersama Maritim Malaysia dan Japan Coast Guard JCG di sekitar perairan Kota Kinabalu. Pada pukul 10 pagi pula akan diadakan majlis perasmian bengkel pelan tindakan Kampung Sejahtera di Tenom. Akhir sekali pada pukul 11.30 pagi, majlis perasmian pesara tuaran akan diadakan di Tuaran. Paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini.